Bismillahirrahmanirrahim. Tauhid dan tajrid. Berkata Syekh Ahmad Rafi'i, aku katakan bahawasanya makrifat ini, yakni makrifat ini pengenalan batin kita dengan Allah, adalah umpama sebuah pohon bercabang tiga, iaitu tauhid, tajrid dan tafrid. Tauhid maksudnya pengesaan, yakni ikrar kita, pengakuan kita dengan lisan akan keesaan Allah. Tajrid maksudnya pengosongan diri kita, yakni kita ikhlas dengan Allah, dengan sebenar-benar ikhlas di dalam ubudiyah kita kepada Allah. Dalam kita melakukan apa jua kebaikan, kita penuh keikhlasan hati kita kepada Allah. Yakni tidak ada langsung untuk diri sendiri, tidak ada untuk mendapat pujian-pujian, sanjungan-sanjungan, perhatian-perhatian manusia. Bermakna kalau ada sifat hati kita mahu hal tersebut, bermakna kita masih ada diri dalam ibadah kita kepada Allah. Maksud ikhlas adalah tiada diri, yakni pengosongan diri. Apa jua kehendaknya, hanyalah kehendaknya kepada Allah. Maka ada tafriq, yakni penyendirian, yakni hati kita memutuskan segala perhubungan daripada segala ahwal, hal ahwal selain daripada Allah semata-mata. Apa perkara yang melalaikan kita dengan Allah, kita tinggalkan. Apa yang menghidupkan dengan Allah, kita bersama. Yang itulah yang kita amalkan. Bersama majlis-majlis yang menghidupkan hati kepada Allah, bersama dengan orang-orang soleh yang mengingatkan kita kepada Allah, itu juga panggil persendirian. Walaupun kita bergaul, tetapi membawa kita hidup bersendirian, yakni mensunyikan hati kita, memutuskan hati kita selain daripada Allah. Tingkat pertama bagi makrifat ialah tauhid, ini orang awam, yakni mengesahkan Allah. Yang kedua, ataupun memutuskan perhubungan dengan apa sahaja yang boleh dianggap sebagai sekutu bagi Allah. Yang kedua, tajrid ataupun qautul asbab, memutuskan segala sebab musabab yang menyebabkan dilalai kepada Allah. Kemudian tafrid, iaitu pengosongan diri, membuat perhubungan dengan Allah, perhubungan kita kepada Allah tanpa ada perjalanan, ada tanpa jarak, ada tanpa kita bergerak ke mana-mana, tanpa perlukan apa jua kebendaan dan tidak perlukan apa-apa. Hanya perlukan hati yang kosong, yang fakir dengan Allah. Maka ada 5 jalan kepada kita tafrid ini. Yang pertama ialah sentiasa melatih diri kita bimbang dan takut, zahir dan batin kepada Allah. Sentiasa datangkan kegerunan kita kepada Allah. Jangan hidup kita langsung tidak ada kegerunan kepada Allah. Khauf dan roja. Khauf, bimbang, takut Tuhan tidak menerima kita, Tuhan tidak menerima amal kita. Roja, kita mengharapkan pengharapan rahmat daripada Allah. Yang kedua, mematuhi segala perintahnya dalam memperhambakan diri kepadanya. Mematuhi segala apa yang diperintah. Kerana apa yang diperintahkan oleh Allah, pasti perkara itu membawa kita dekat dengannya. Dan perkara yang diharamkan oleh Allah, pasti perkara itu menjauhkan kita dengannya. Jadi dekatkan diri kita dengan Allah dengan mematuhi segala apa yang diperintahkannya. Yang ketiga, menuju kepada Allah dengan membelakangi segala urusan yang lain. Apa jua urusan makhluk, urusan nafsu kita, apa jua nak mencapai redha-redha yang lain, kita belakangi. Tumpukanlah kepada Allah. Dapatkanlah hidup kamu kepada redha Allah, kepada cinta Allah. Yang keempat, ikhlas kepada Allah dalam berbicara, dalam perbuatan dan niat. Dalam bicara kita,
betul-betul kita bicara kerana Allah. Kita lakukan perbuatan, benar-benar perbuatan kita kerana Allah. Dan nawaitu kita dan apa pun kita lakukan benar-benar untuk Allah. Yang kelima lah mengawasi diri dalam lintasan hati dalam detik hidup. Sentiasalah awas apa gerak hati kita, lintasan hati kita. Sama ada lintasan hati yang tidak baik itu mesti kita, ataupun lintasan yang baik kita kena pressure lagi. Lintasan yang baik kita pressure, takut di situ adanya permainan-permainan daripada nafsu kita ataupun syaitan yang membisik hal-hal yang baik, tetapi di sana dia mau mengajak kita kepada kesalahan, kepada keburukan. Jadi belajarlah mengawasi diri kita dengan membanyakkan zikir ke dalam batin kita, banyakkan selawat. Kalau bila hati kita ada cahaya, bermakna kita dapat muraqabah, dapat memerhatikan segala gerak hati kita ini, sama ada dia bergerak atas redha Tuhan ataupun bergerak atas redha nafsu. Inilah merupakan cahaya yang diberi oleh Allah sehingga dapat melihat keaiban dirinya, ia dapat melihat kesalahan dirinya, dan Allah tunjuk di mana kebenaran-kebenarannya. Moga-moga Allah memberikan kita cahaya pada